SQL Quick POS dalam modul pesanan pembelian dapat menguruskan ratusan pesanan pelanggan dengan ribuan item untuk penghantaran dengan cekap. SQL secara automatik mengesan kekurangan stok dan membuat pesanan dengan pembekal apabila stok jatuh di bawah tahap pesanan semula, serta mengira kuantiti yang diperlukan untuk pengisian semula dengan serta-merta. Seluruh proses ini adalah mudah, efisien, dan memastikan pengisian stok yang tepat. Dalam dokumen senarai pesanan jualan tertunggak, klik pada Post Purchase Order untuk melihat butiran item tertunggak. Sistem akan secara automatik menandakan item tersebut. Pembekal akan ditetapkan secara automatik berdasarkan tetapan dalam Maintain Stock Item. Di tab pembekal, tambah huruf D pada kod item pembekal untuk memberi keutamaan kepada pembekal ini. Jika tiada pembekal lalai ditetapkan, anda boleh memilih secara manual. Anda boleh mencari berdasarkan kod pembekal atau nama syarikat, bergantung kepada lajur yang dipilih. Kuantiti yang tersedia dikira menggunakan formula, balance quantity tambah outstanding purchase order quantity tolak outstanding sales order quantity. Kuantiti baki diperoleh daripada maintain stock item. Kuantiti pesanan pembelian adalah jumlah kuantiti tertunggak daripada pesanan pembelian. Kuantiti pesanan jualan adalah jumlah kuantiti tertunggak dalam senarai dokumen pesanan jualan tertunggak. Jika kuantiti tersedia adalah negatif, ini menandakan kekurangan stok, yang bermaksud pesanan perlu dibuat. Sistem akan secara automatik mencadangkan kuantiti pesanan. Contohnya, jika pelanggan memesan 10 unit dan kuantiti pesanan semula ialah 5 unit, kuantiti pesanan akan ditetapkan kepada 10 unit. Sebaliknya, jika pelanggan memesan 6 unit, kuantiti tersedia adalah 4 unit, dan kuantiti pesanan semula ialah 20 unit, pesanan akan ditetapkan kepada 20 unit. Harap maklum bahawa kuantiti yang dicadangkan boleh diubah oleh pengguna. Harga unit dan diskaun akan dipaparkan secara automatik berdasarkan pesanan pembelian terakhir. Jika tiada pesanan pembelian yang berkaitan, sistem akan menggunakan kos rujukan. Pengguna boleh mengubah kedua-dua harga unit dan diskaun, dan sistem akan mengira jumlah kecil. Jika terdapat sebarang catatan tambahan yang perlu ditambah untuk pembekal, anda boleh memasukkannya dalam lajur Remark 1 atau Remark 2. Tarikh pesanan pembelian merujuk kepada tarikh dokumen pesanan pembelian. Secara pilihan, pilih tetapan harga unit lalai jika diinginkan. Setelah mengesahkan bahawa semua maklumat adalah betul, klik butang post. Sistem akan secara automatik menjana semua pesanan pembelian. Untuk menguruskan hak akses bagi ciri Quick POS Purchase Order, nyahaktifkan Is Allow Post Po untuk menyekat pengguna daripada fungsi ini. Thank you for watching. For more tutorial, please like, share and subscribe.